I'm still healing. Alright guys, Assalamualaikum dan selamat kembali ke channel aku. So hari ni seperti yang dijanjikan, aku nak buat sound test untuk exhaust ni. Aku dah datang ke tempat yang agak jauh daripada kawasan orang, kawasan perumahan kat sini lah. Ni kawasan Bendang kat rumah aku, kat kampung aku. So kita akan buat penggambaran kat sini lah. Sekarang jam menunjukkan pukul 10 pagi. So 10 suku lebih kurang lah. Jadi aku nak cepat, sebab panas aku main nak buat petang sebab petang selalu orang nak jogging kat sini kan. So kacau sikit lah kalau kita nak buat video kan. Nak motor straight depan ni pun bahaya apa. Dan itulah jadi hari ni akan tengok lah. Okay, so macam yang apa tahu, aku baru pasang exhaust Espada E6 32mm manifold Y suku. Okay, yang ni yang Y suku punya version lah, bukan LC. Ada yang LC punya. Tengoklah kalau aku tak teringin nak pakai ni, aku beli yang LC punya pula. Tapi bunyi rasa lebih kurang lah. So yang ni yang Y suku. Macam apa tengok, dia siap dengan ni auto sensor. Aku tak pasti yang 32mm yang Espada LC punya ada tak ada auto sensor, yang untuk E6 punya. Tapi model ni untuk yang Y suku ada lah. Jadi yang tengok, manifold dia pun lain sikit. Manifold dia pun melengkung lain sikit. Sini dia memang besar ni. Nampak dia sangkut sikit sini lah. Tapi okey kot. Lepas tu dia naik atas sikit. Aku dah tengok video macam video daripada Awi Vlog. Dia pakai exhaust HP SP yang Y suku. So dia punya tak naik sangat, tapi dia punya drawback dia mengangkang. Macam exhaust ni tak mengangkang. Nampak? Dia tak mengangkang. Exhaust aku tak mengangkang. Exhaust dia mengangkang. Exhaust Y suku tak. Ni pun exhaust Y suku. Aku tak tahulah apa yang beza kat situ kan. Tapi kita nak test. So jom kita akan test bunyi dia dan test run sekali lah. So jom kita tengok. Okay, so kita akan on ignition. Dia tak mau. Aku punya ni berproblem sikit. Kejap Eventually. Okay, so guys, dah start. Ni aku tak buang silencer pun, aku biar silencer dalam. Aku tak buang. Jadi so jom kita test bunyi dia. Tapi tak mengganggu orang lah. So dia guys, bunyi dia koyak kak. Walaupun tak buang silencer dalam, aku memang tak mau buang lah. Bunyi tak mau buang silencer dah sebab bunyi dia bising lah. So memang bising je pasal kalau buka silencer. Sekarang ni tak buka silencer pun dah bunyi koyak lah. So memang kuat kak Espada baru ni. Sebab lubang belakang dia pun dah besar. Aku tak tahu lubang dia belakang ni berapa. Aku rasa sama saiz dengan yang HP-SP kot, 50 kot belakang. Aku rasa lah 50 ke 50 apa lah. Tapi besar lah belakang ni. So kalau siapa nak pakai boleh pakai lah. Exhaust Y suku kan. Sebab aku rasa mesti akan tanya kan, bang boleh pakai ke exhaust Y suku ke SC? Boleh pakai. Tapi drawback dia tengok sini. Mukanya meroket lah. Dia naik tinggi macam nak tembak bulan ke, ataupun dia mengangkang ke. Tengok pada exhaust pakai. So sekarang ni kita test kita run sana. Dan batal balik. Jadi aku sambung. Video ni aku rasa tak panjang sangat lah, sebab aku nak sembang pasal yang motor ni punya ni lah. So jom.
Okay, so macam apa dengar tadi, yang tu sound test dah, kadar-kadaran. Bunyi dia memang mantap gila guys, memang kuat gila guys. So jom sekarang ni aku nak balik rumah dulu, kita ke tempat tidur, baru tu sembang balik pasal motor ni. So jom kita gerak balik dulu. Aku nak packing barang dulu, nak letak dalam bakul apa semua. So nanti kita gerak. Jom. Okay, so guys, aku dah sampai rumah. Jadi kita kembali pada video kita. Okay, so macam yang abang tengok tadi, aku dah buat sound test, aku dah buat test bergerak. Lepas ni next aku punya ni, sebab ada yang buat permintaan, jadi aku akan buat ASMR atau motor lah. Aku tak cakap, tapi aku ride. Aku akan letak kamera aku punya ni lah, aku punya GoPro ni dekat dada aku pakai strap. So kita akan bawa pergi mana-mana, kita jalan jarak dekat dah lah kan, supaya hampa dapat dengar bunyi motor ni on board, bunyi dia macam mana. So yang tu adalah next dalam plan aku untuk exhaust ni. So macam guys, exhaust ni ngancam tak ngancam. Aku sarankan kalau boleh lah, kalau hampa tak mau macam tinggi meroket macam ni, hampa belilah exhaust E6 yang LC ni lah, ada dalam Shopee. Rasa harga nak lebih kurang macam yang ni lah, lebih kurang lah. So boleh beli lah, carilah exhaust yang Waisuku punya, Waisuku lah, exhaust yang LC punya version kalau nak carilah. Jangan jadi macam aku, beli exhaust Waisuku. Boleh pakai, tapi itulah dia macam mana tengok. Dia meroket sikit. Kalau nak bagi pendek, potong manifold pun aku rasa masih meroket jugalah. Kalau nak kena tukar manifold lah, manifold pakai manifold LC. Maybe kena potong kot rasa kat ni, macam renyah pula aja kan. Tak payahlah, maybe kita beli exhaust lagi seketul ke, exhaust LC punya ke kan. Kalau yang ni tinggi kan, kita beli exhaust LC. Alright, tapi untuk sound test memang sedap lah. Sekarang ni pun spek 63 aku pun nak kata perfect pun tidak, nak kata full pun tidak. Masih awal lagi. So Block Shark 63mm, head 20-23 radio. So ada masalah sikit, tapi nanti aku akan beritahu next video lah apa masalah dia. Tapi untuk next project kita akan banyak fokus lah. Maybe carburetor nak tukar, carburetor nak pakai size 30, carburetor tak tahu lagi carburetor apa. Cam tukar, cam maybe kita pakai ESR punya yang GSM 3 ke 2 ke 3 ke. Dan bukan last, yang akan ditukar dulu adalah sprocket lah. Sprocket sekarang aku pakai size 15-37. So dah tak sesuai dah dengan spek 63 ni. Dia mengerang sikit kalau tarik, kalau pula minyak lah, dia memang rasa lah. So kita akan tukar, kita akan pakai 15-35. Jadi pun sebab aku tengok based on suggestion, ada orang lain tanya lah, bukan akulah. Orang lain yang bertanya dalam group SC yang berat hampir-hampir dengan aku. So diorang bagi suggestion lebih kurang macam tu. So kita akan try. Pemain pun cakap 15-35 boleh try. So kita akan try 15-35 lah nanti untuk setup ni lah, setup 63 ni. Lain-lain tak ada apa sangat lah. So kita nak tukar sprocket, cam dengan CDI lah, dengan carburetor. CDI pun akan di ni jugalah, akan dilayan jugalah nanti. Rasanya aku nak pakai CDI radio juga kot, sebab kita punya barang pun kebanyakan dah macam head pun dah radio kan. Tu kosong satu je barang radio. Carburetor sekarang carburetor radio tapi kopi. Maybe dia nak pakai yang lain pula, sebab size pun dah tak apa sesuai dah dengan spek ni. Jadi CDI pun kita akan tukar. CDI aku tak tahu lagi CDI apa boleh nak pakai, Espada ke, Redleo ke, MB ke, kita tengok yang mana cun kita akan pakai lah. Alright, so yang tu saja guys untuk video aku kali ni, video testing sound Espada E6 32mm Waisuku. Alright, nanti kita jumpa lagi dalam next video semua. Jangan lupa tekan komen, like dan subscribe, dan jangan lupa untuk tekan notification bell untuk pastikan hamba dapat maklumat baru bila aku update video baru lah. Alright guys, Assalamualaikum, bye bye.